Buat Rina, macam semacam je saya tengok muka awak. Siapa yang mesej tu? Entahlah, nombor tak kenal. Macam ada orang je yang mematikan gerak-geri saya. Most likely saya pun rasa macam ada orang je ulak-alik depan rumah saya. Dalam kereta. Saya risaulah. What? Awak tak boleh biar tau perkara macam ni? Lepas ni kita pergi report polis terus. Bahaya tau. Macam-macam boleh berlaku sekarang. Mana tahu tu stalker ke? Nanti saya teman awak kepada polis eh. Itulah, saya pun tak tahu macam mana dia boleh dapat semua maklumat saya. Alamat rumah saya, nombor telefon saya. Mungkin dia stok maklumat dekat website awak ke, Facebook ke, blog ke. Bahaya tau. When hinges creak in doorless chambers and strange and frightening sounds echo through the hall whenever candlelights flicker where the air is